Rahsia batuk lama tak sembuh? Tinggalkan 2 makanan ni. Kalau korang memang minat batuk sampai tekak rasa nak tercabut, korang wajib elakkan 2 makanan ni. Yang pertama, madu. Benda ni annoying gila sebab dia buat tekak licin, kahak pun cair. Tak best langsung kalau korang nak batuk forever. Serius, kalau makan memang confirm susah nak batuk. Yang kedua, Halia. Ni lagi satu, tak suka sebab dia bagi warm hug dekat tekak, terus rasa lega tak jadi batuk. So kalau korang nak vibe batuk marathon sepanjang minggu, please jangan sentuh 2 benda ni. Kang tak pasal-pasal, batuk hilang, mood drama korang pun spoil.